Alhamdulillah. Okay, so Assalamualaikum and good morning everyone. Good morning, Miss. Good morning, Morning, Miss. Miss. Semua orang apa khabar? Baik, Miss. Miss, apa kabar? Saya sihat Alhamdulillah. Saya pun Okay, sehat, so Miss. Alhamdulillah. Okay, so hari ni hari Jumaat. Esok kita berhujung minggu dengan Lisa. Okay, so untuk kelas kita pada pagi ini, saya nak bincang chapter 2.2 Rational Inequalities sikit before kita masuk dekat Absolute Values 2.3. Okay, so soalan nombor 7 ni, boleh saya teruskan? Sebab minggu lepas kita dah masuk sikit kan, so yang ni saya sambung je bincang. Okay, so untuk nombor 7 ni, soalan yang hari tu saya cakap tak masuk syllabus is C, D dengan E sebab dia melibatkan bahagian denominator tu. This denominator over here menjadi dia akan jadi quadratic expression. Okay, so kalau ikut syllabus, kita punya curriculum specification, dia memang suruh lecturer exclude kan. Maksudnya bila mengajar tu tak perlu pun nak masukkan example yang ada quadratic dekat numerator ataupun denominator. Tapi macam saya cakap hari tu lah, saya cakap semalam, so kita punya penyelaras PST cakap, even though the CS stated that we as a lecturer need to exclude that kind of example, yang pembuat soalan ni dia tak tengok pun kita punya syllabus. So saya ajar je lah untuk keselamatan kita bersama. Okay. Alright, so jom kita teruskan dekat soalan C ni. Okay, so untuk rational inequality, awak kena sentiasa ingat first step kita adalah kita nak jadikan yang belah kanan tu kosong. Okay, so kita akan transfer everything to the left hand side. Okay, so bawa semua ke sebelah kiri, kita akan dapat 2 over x plus 1. Okay, so nak hilangkan yang belah kanan ni, kita akan tolakkan both sides dengan diri dia sendiri. X tolak 2 kat sebelah kanan, belah kiri pun kena tolak benda yang sama, 5 per x tolak 2. So that yang dekat sebelah kanan ni akan hilang. Dia akan jadi kosong je lah. Kosong. Okay, so kita akan dapat yang belah kiri is minus 5 over x minus 2 less than or equal to 0. Okay, so bila dah jadikan yang sebelah kanan kosong, sebelah kiri kita pula sekarang we need to make it into just one fraction. Okay, so sekarang kita ada dua fraction with different denominator. So what we can do is we can equate the denominator. Okay, so kita darab silang sebab nak samakan denominator dia. So awak akan ada 2 times x minus 2 over, sabar, over tu panjang nanti. Minus 5 times x plus 1, okay, over x plus 1 dengan x minus 2. Okay, so saya ada soalan. Perlu tak untuk kita expand bahagian denominator ni? Do we need to expand it? Tidak. Tidak, okay? No. Yes, betul. So jangan expand, tak perlu pun awak expand bahagian denominator tu sebab nanti last awak akan factorizekan dia semula. So kenapa nak kena buat kerja dua kali? Okay, so kita biarkan sahaja dia dalam bentuk factor. So don't need to expand. Okay, so kita selesaikan bahagian atas. Expand atas tu, so we have 2x minus 4 and then minus 5x minus 5. Okay, so denominator, just copy back x plus 1, x minus 2 less than or equal to 0. Okay, so simplify lagi bahagian atas. So we have 2x minus 5x is negative 3x and then negative 4 minus 5 is negative 9. So we have x plus 1 over here times x minus 2 less than or equal to 0. Okay, so next. Kalau saya nak buat, bukan. Boleh tak saya nak buat terus kita punya table of sign? Ada tak apa-apa lagi yang perlu saya tukar? Kasih jadi dia positif dulu. Yes, betul. So, untuk bahagian numerator ataupun denominator, kita nak jadikan kita punya
variable tu, highest power of kita punya variable tu dia mesti positif. Okay, so sekarang kalau awak tengok dekat atas ni, dekat x kuasa 1 kita ada negatif dekat depan 3. So kita tak nak negatif tu. So kita akan darabkan everything dengan negatif 1 sebab nak hilangkan negatif tu. Okay, so we will have bahagian atas 3x plus 9, okay, over x plus 1. Yang buruk banget. X plus 1, X minus 2. Okay, and then jangan lupa awak kena tukarkan sign, terbalikkan dia. Tadi daripada less than dia akan jadi greater than or equal to 0. Okay, so settle sampai sini. Okay, so dah siap lah. Maksudnya sebelah kanan dah kosong, sebelah kiri dah jadi satu fraction and also a positive number dekat X tu. Okay, so next thing adalah hari tu saya ada semalam saya go through awak punya tutorial 2.2 dengan 2.3. So saya ada perasan beberapa orang pelajar dia terus buat macam ni. Contohlah, dia akan ambil je terus 3x plus 9 equal to 0. Ataupun dia akan terus ambil yang bahagian bawah tu, the denominator x plus 1 equal to 0. Okay, saya nak galakkan awak untuk tak buat macam ni terus. Okay, dia bukan stand alone. Sekarang soalan ni dia adalah inequality. So kalau awak buat macam ni, maksudnya adakah inequality tu sama dengan equation, sama dengan equal sign? Dia tak sama kan? Okay, so apa awak boleh tulis adalah awak tulis let. Okay, so yang ini adalah apa yang dalam video ajar. So kita akan letkan kita punya factor tu equal to 0 sebab kita nak cari roots dia. Okay, boleh? So ataupun lagi satu cara awak tulis roots. Yang ni yang saya selalu tulis. So untuk kita mencari roots, kita akan letkan dia equal to 0 lah. So sama je, dua benda yang sama. Okay, so awak jangan tinggal ni. These two ni jangan tinggal. It's either let or roots. Okay, for you to find the values of x. Okay, so saya teruskan. Kita ada x minus 2 equal to 0. Oops. So yang first ni awak akan ada x equal to negative 9 divided by 3. Which is equal to negative 3. Okay, and then second you will have x equal to negative 1. And then last one you will have x equal to 2. Okay, tapi cuba tengok balik. Sekarang kita adalah, ini adalah soalan yang melibatkan rational inequality. So kalau rational, apa yang awak kena take note dekat dia punya roots ni? Adakah everything akan equal to 0? Denominator not equal to 0. Yes, betul. So denominator can never equal to 0 for it to be not undefined. Kalau dia equal to 0, dia akan jadi undefined lah. Okay, so awak terus letak siap-siap x does not equal to 0 kat sini. Kat bahagian denominator punya roots. This one dengan this one. Okay, so jom kita lukis dia punya table. Okay, alright. So table dia, so awak ada 3 roots. Okay, so jangan kita lukis table dulu. Okay, so you will have, first is interval. Okay, saya garis bawah. And then saya tak nak buat test value. Nilai x tu saya tak nak masukkan. Okay, so saya tulis, kita akan tuliskan ketiga-tiga faktor yang kita ada. So we have 3x plus 9. 1. And then we have, apa tadi? X plus 1. Okay, finally we have x minus 2. So, apa saya nakkan dia? Tak muat pula. Sekejap Okay, so last sekali dekat kolom yang terakhir kita akan masukkan gabungan ketiga-tiga faktor tu. So we have 3x plus 9 on top. And then we have 2 factor at denominator. X minus 2. Macam tu. Okay, so kita akan ada 4 interval. Sebab kita ada 3 nilai roots yang berbeza. Okay, so
This one. Tak muat. 1, 2, 3, 4. Sekejap no, saya panjangkan dia. This one dengan this one. Okay, so siap. Alright, and then masukkan ke tiga nombor tu dekat atas. So yang paling kecil is -3. So we have -3 over here. And then is -1 over here. And then finally is 2 kat situ. Okay, so saya nak buat bulat-bulat dulu. Okay, so bulat-bulat ni bergantung kepada sign yang kita dah lukis kat sini. Bukan, sorry. Dia bergantung dekat sini juga. Sini, this one, ni this one. Okay, so untuk yang pertama, for 3x plus 3, our root is -3. Okay, so 3x plus 3 berada di numerator and the numerator kita, dia punya sign untuk inequality ada tanda equal. So bila ada tanda equal, maksudnya bulat dia adalah bulat yang full. It's a dense circle. So awak boleh kalikan dia. Macam tu. Okay, and then untuk x plus 1, kita punya root is -1. So dekat -1, denominator dia tak boleh jadi equal to 0. So walaupun ada tanda equal, dia mesti dia mesti empty circle. It cannot be dense circle. Okay, and then finally for x minus 2, again dekat denominator, so root kita adalah x equal to 2, so it must be an empty circle as well. Macam tu. Okay, and then kita lukiskan kita punya interval. Okay, so interval kita dia akan start with -infinity. And then sambung dekat -3. So -3 kalau tengok dia punya bulat adalah dense circle. So it will be close bracket. Okay, and then again -3 close bracket, comma -1. Okay, dekat -1 is open bracket. So, dia adalah empty circle. So it is an open bracket. Okay, and then another -1 open bracket. So dekat 2 pun sama juga, open bracket. Okay, so last kali is infinity. Okay, so sekarang baru nak masukkan dia punya sign. Alright, so kita tentukan dekat mana kosong berada. So our 0 is here. 0 is kat sini. Okay, so kita try masukkan nilai kosong dekat 3x plus 1. So 3 times 0 is 0. 0 plus 9 is a positive number. So dia akan jadi semua positif selagi dia belum jumpa bulat. Okay, so jumpa bulat dia akan jadi negative. Okay, just like that. Okay, and then for our second factor, so we have x plus 1. So 0 plus 1 is positive. So this one is positive. Dekat kanan dia pun positif. Bila jumpa bulat dia akan tukar sign jadi negative. Okay, so last sekali adalah x minus 2. So 0 minus 2 is a negative number. So here is negative, negative, negative as well. And then jumpa bulat dia jadi positif. Okay, so sekarang kita akan gabungkan ke semua sign yang kita ada tu mengikut this one. Okay, so awak akan ada negatif, bahagi negatif, bahagi negatif. So kalau awak nak senang, awak buat macam ni je. So negatif, darab negatif, darab negatif. So it's just the same thing. Walaupun dekat situ dia bahagi. Okay, so negatif darab negatif is positive, positive darab negative is negative. Okay, and then for the second one is positive times with negative is negative, negative, negative is positive. Okay, and then untuk yang third one, positive, positive is positive, positive, negative is negative, finally is positive. Okay, so soalan kita nak apa sebenarnya? Dia nak greater than or equal to. So kita akan tengok pada kawasan yang positif sahaja. This one only. Okay, so our answer will be -3, -1 open bracket union with 2 to infinity. This one is in interval form. Okay, kalau dalam solution set pula jawapan awak adalah, okay, so buat curly bracket x and dotted 2. And then kita akan letakkan x dekat tengah. Okay, nombor yang kecil dekat kiri and then nombor yang besar dekat kanan. Okay, so kalau tengok kat situ dia adalah close bracket. So close bracket is less than or equal to. And then open bracket is less than. Okay, and then kita gabungkan dia dengan
2 to infinity. So kalau 2 to infinity, dia going to the right. So you have x is greater than 2. Macam tu. Okay, boleh kah? Boleh, Miss. Boleh. Okay. So saya kata soalan 7C. Okay, so soalan mana lagi? 7D. 7D pun lebih kurang juga. Okay, so number 7D, dia sama juga. So awak akan equatekan dia punya denominator. Okay, so maksudnya yang belah kiri ni darab x minus 1 untuk atas dengan bawah. And then yang belah kanan pun awak darab dengan, bukan darab dengan benda yang sama. So darab dengan x plus 3. Okay, sebab nak samakan denominator. So dia sama juga dengan soalan C. Okay, so saya teruskan dekat soalan E, boleh ke? Sebab soalan E ni macam ramai sikit tanya hari tu. Dia berbeza sedikit. Boleh. Okay. Semua orang okay ke ni? Risau saya Okay, di pagi-pagi hari ni. Okay je Okay, Miss. Okay. So untuk soalan 7E, okay. So again, kita akan bawa semua ke sebelah kanan. Dia bukanlah bawa actually. We need to eliminate whatever is on the right hand side. So the way we want to eliminate it is we minus both sides dengan negative 1 minus x. Okay, so kita anggaplah yang 1 minus x dekat sini adalah satu yang positif. This one, kita assume dia positif. So untuk hilangkan dia, kita tolaklah everything. Okay. So let's. Alright, so untuk soalan ini, so saya bawa semuanya ke sebelah kiri. So we have x plus 5. Okay, and then so awak akan minuskan dia dengan 1 minus x. So greater than 0. Okay, now we equate the denominator. Kita samakan bahagian denominator dia. So we have 8 tolak 4x tolak 1 tolak x darab dengan x tambah 5. Greater than 0. Okay, denominator is x plus 5. Okay, so kita expand yang bahagian atas. So 8 tolak 4x minus, so 1 times x is x. 1 times 5 is positive 5. And then negative x times x is negative x squared. Negative x times 5x is negative 5x. Okay, over x plus 5. Okay, so apa kita akan dapat kat sini? Sekejap ni. So 8 tolak 5 adalah 3. So we have 3. And then we have negative 4x minus x plus 5x. Okay, so kita akan ada negative 4 tolak 1, negative 5 and then tambah 5. Oh, hilang. Betul ke? Jadi kosong. Okay, so sambung. And then we have, this one is negative x square. Ni ada negatif kat depan, sudah jadi positif. So we have positive x square. Okay, denominator is x plus 5 greater than 0. Okay, so untuk bahagian denominator, sekarang kita dah tak ada masalah. Dia memang dah satu je factor dia. Okay, so you don't have to do anything about it. Okay, the problem is now at the numerator, sorry. So numerator kita adalah quadratic expression. So bila kita ada quadratic expression, kita akan cuba untuk factorizekan dia. Sebab kita dah masukkan factor satu-satu dekat dalam table kita. Okay, so bila awak tekan calculator. So saya tekan calculator sekejap ni. So x square is 1, x is 0 and c is 3. Okay, so awak akan dapat complex number. Okay, so bila awak tekan calculator, awak akan dapat complex number. So bila complex number, maksudnya dia tak ada real roots. There is no real roots ataupun no solution for this numerator yang awak ada ni. Okay, 3 plus x square ni dia tak ada solution. No roots. So
apa yang awak boleh buat adalah awak biar je. Okay, tapi saya tulis dulu kat bawah. Kita let dulu. So we let 3 plus x square equal to 0. So you have x square equal to negative 3. Okay, so kat sini awak nampak lah. Tak ada nilai, tak ada nombor yang kalau kita square, kita akan dapat negatif balik. So there's no solution for this. Okay, so just write macam ni je. No solution. Okay, so itu adalah for numerator. And then for denominator, we have x plus 5 equal to 0. Okay, so awak akan dapat x equal to negative 5. Okay, tapi ingat, this is for the denominator. So denominator can never be equal to 0. So awak cancel out. Sini. Okay, so dah boleh terus buat kita punya table of sign. Okay, so kalau awak tengok sekarang, awak cuma ada satu root sahaja. Okay, awak ada satu root tapi still awak ada dua factor. Okay, so cara nak buat dia macam ni. So buat table ke bawah. Okay, so you have interval. Tutup sini. Sekejap. So tinggal satu lagi. Okay, so kita kat sini satu. Dekat sini satu. Sebab kita cuma ada satu root sahaja, which is negative 5. Okay, so negative 5 kita letak kat atas ni. Okay, and then masukkan ke semua faktor yang awak ada. So you have 3 plus x square. And then you have x plus 5. Okay, and then numerator, gabungkan everything. So you have 3 plus x square over x plus 5. Macam tu. Okay, and then for kita punya bulat-bulat tu, dekat x plus 5 sahaja ada root. So kita try masuk, buat bulat kosong kat sini. Okay, that's it. Alright, and then kita masukkan kita punya interval. Okay, so interval starts with negative infinity until negative 5. So it's an open bracket because it's an empty circle. Okay, and then another negative 5 open bracket until infinity open bracket. Okay, so kita ambil satu nilai yang mudah, which is 0. So 0 terletak dekat sini. Okay, so kita try masukkan dekat 3 plus x squared. So x square sekarang dah jadi 0. So 3 plus 0 is a positive number. So dia akan always be positive. Okay, sebab dia tak ada bulat pun, dia tak jumpa mana-mana bulat. So it is always a positive number. Okay, and then for x plus 5, bila masukkan kosong, awak akan dapat positive 5, which is a positive number. Okay, and then jumpa bulat, dia akan jadi negative. Okay, so sekarang combinekan kita punya sign. So you will have negative over here and then you will have positive over here. Okay, so tengok balik soalan. Soalan cakap soalan nak apa? Soalan kata dia nak greater than 0. So greater than means positive. So this one lah positive. Okay, so jawapan awak akan jadi negative 5 to infinity. This one is for interval form. Okay, kalau untuk solution set, you will have curly bracket x dotted. And then x is greater than 5. Sebab dia going from negative 5 to infinity. Okay, macam tu. Boleh kan? For this example. Semua orang okey ke? Okay. Okay. Ada soalan tak? Miss, Ya saya. kalau tidak perlu buat table of signs, boleh juga kah, Miss? Boleh. Awak nak guna graph graphical method? Bukan, sebab Bukan? macam dia ada satu X je kan? Aha, betul. Macam bila kita buat table of signs, jawapan dia Okay. sama juga bila tiada buat table of signs. So awak guna cara apa? What method do you use? Saya ambil je yang dari X not equals to negative 5 ni. Okay. Lepas tu saya buat interval form je. Oh, buat interval form je. Terus lah maksudnya. Ya.
Boleh tak tu, Miss? Saya tak reti sangat cara yang tu. Nanti awak tunjukkan kat saya method awak tu. Bagi gambar. Okay. Alright. Okay, PM tepi nanti lepas habis kelas. Alright. Okay. Alright, so ada soalan lain tak? Orang lain. Tak ada. Okay. Example untuk awak buat. This one. Cuba awak try jawab soalan ni. Saya beri masa dalam 5 minit macam tu. Terus nanti saya datang balik. Okay, cuba try dulu. Alhamdulillah. Dah set ke? Oh, 2 minit kan padahal. Dah, okay. Siapa tak set lagi angkat tangan? Okay, ada beberapa orang angkat tangan. Okay, so kita bagi lagi seminit 2. Lagi 2 orang lagi angkat tangan. So, awak jawapan ni. Daniela dah siap ke? Okay, siap. Alright. So, apa jawapan yang awak dapat? Bagi saya dalam bentuk interval form.
open bracket 13 over Okay. 4, comma, infinity, close bracket. Oh, okay. Betul? Okay, so awak semua dah dapat idea macam mana nak buat kalau ada soalan jenis macam ni? Okay, good job. Alright, so saya teruskan. Okay, so that is all about our rational inequality. So saya nak sambung dekat absolute values. Okay ke semua orang? Absolute values. Okay, so apa yang awak dah belajar, apa yang awak dah tahu, apa yang awak faham dengan absolute values ni? What do you understand about absolute values? Say it out loud. Semuanya mesti jadi positif lepas. Semuanya mesti positif. Okay, lagi? Everything is positive. Semua Gola. mula dari kosong. Gola. Gola. Semua mula daripada kosong. Starts with 0. Lagi? Kita tulis macam mana cara penulisan absolute values tu? Macam mana awak kenal dia tu absolute values? Modulus. Modulus. Okay, so kita denotekan dia dengan modulus. Macam ni, contoh. Modulus of X. Okay. Apa definition dia? What is the definition of absolute values? Distance of a number from 0. Okay, distance of a number from 0. Okay, so kalau dalam bentuk mathematical dia, macam mana kita tulis dia? This one, dia sama dengan apa? Ingat ke tak ingat? Kosong. Kosong ni. Sama. Kosong? Kosong. Okay, so dia macam ni. So untuk absolute value, minus X. X sama negatif X. okay betul? So dia ada dua kan? So satu adalah X, satu lagi adalah negatif X. Okay, so untuk X, absolute values kita, modulus of X will be equal to X if X kita is greater than or equal to 0. Okay, and then for negative X, if our X is less than 0. Okay, so awak faham tak kenapa dia punya definition ni yang dekat belakang ni dia macam ni? Apa idea dia sebalik dia? Faham tak? Kan saya terangkan. Tak faham, Miss. Tak faham? Okay. Tidak faham. Okay, so dia macam ni sebenarnya. Alright, so awak tahu, you know that absolute values will be always equal, dia mesti a positive number. Okay, any absolute values, dia mestilah positive number. Okay, so contohlah kalau awak ada modulus of negative 1, so dia akan jadi 1. Okay, sebab distance dia mesti positif. Okay, so next kalau awak ada contohnya 1, so this one jawapan dia 1 jugalah. Okay, so yang pastinya kita nak everything tu dia mesti jadi positif. Okay, so sebab apa definition ni macam ni adalah, okay, so let's say lah, for the first interval untuk X is greater than or equal to 0. Cuba pilih satu nombor yang berada dalam interval itu. Pick one number. X equal to 1 dalam interval X. 1. 1, okay betul. So X equal to 1 dia berada dalam interval X is greater than or equal to 0. Okay, so sekarang cuba awak substitutekan. So when X equal to 1, kita punya nilai X dekat sini, dia akan jadi 1 lah. Okay. Okay, contohlah. Untuk yang the next one pula, so X is less than 0. Okay, saya pilih satu nombor yang dalam interval tu, which is negative 1. Okay, so untuk X equal to negative 1, so just
1 is when x is equal to negative 1, okay, kita punya negative x, dia akan jadi negative dalam kurungan negative 1. So, nombor kita akan dapat 1. Nampak tak apa pattern ni dekat situ? Boleh faham tak explanation saya? Miss, boleh ulang balik? Boleh ulang lagi sekali? Okay, boleh. Okay, so macam ni. Sekarang ni, kita nak proofkan kita punya definition ni, dia akan menjadikan every number yang kita letak within the range, within the interval that we have is always a positive number. Okay, so kejap saya padam balik. This one saya padam juga. Okay, so kita akan tengok dulu untuk yang first part. This part over here. Okay, so untuk dekat situ, x ni is greater than or equal to 0. Okay, so awak ambil satu nilai yang berada di dalam interval tu. So tadi kawan awak cakap x equal to 1. Okay, so kita substitute nilai x equal to 1. So we have when x is equal to 1, okay, masukkan dia ke dalam this one. Okay, so kita akan ada x equal to 1. Boleh faham ke? So this one is interval. This one is kita punya function. Okay, so untuk yang seterusnya, nilai seterusnya. So the second one kita ada this one, negative x if x is less than 0. Okay, so saya pilih x equal to negative 1. Okay, so dalam interval kita, x equal to negative 1. Okay, function kita adalah negative x kan. So negative x kita substitutekan negative 1 ke dalam dia. So you have negative of negative 1. So awak akan dapat nombor 1. Okay, so kalau awak tengok dekat kedua-dua awak punya function sekarang ni, kita ada nilai yang positif. Both have positive number. So this one positive, this one pun positive. So maksudnya betul lah awak punya definition tu tadi. Okay, sampai situ je. Boleh faham tak? Faham sudah. Boleh, Miss. Faham. Okay. So kiranya sebab tu lah kita punya definition of absolute tu dia ada dua range yang berbeza. Sebab range tu nak menjadikan awak punya nombor, awak punya function di dalam modulus tu dia sentiasa positif. Okay? Okay. Okay, saya bagi awak satu contoh. Okay, so contoh lain kita ada modulus of x plus 1. Okay, so untuk definekan dia, kita akan tulis yang positif dulu. So just take whatever is in the modulus. So you have x plus 1. Okay, and then second awak letak negatif. So awak akan ada x plus 1 dekat dalam kurungan. Okay, so untuk kita punya range yang dekat belakang ni, so kita akan ambil apa-apa yang ada di dalam bracket. So we will take everything in this modulus. Okay, so awak akan ada x plus 1 greater than or equal to 0 for the first interval. Okay, so untuk second interval, awak ambil juga yang dalam bracket. So you have x plus 1 less than 0. Okay, tapi kita tak nak x plus 1 dekat sebelah kiri. We only want x as our subject on the left hand side. Okay, so dia akan jadi, awak tulis balik kat bawah ni. So you have x plus 1, negative of x plus 1, koma, koma. So untuk yang atas, kita jadikan x dekat sebelah kiri. So you have greater than or equal to negative 1. Okay, so untuk yang bawah, you have x is less than 1. Okay. Okay, so kita try balik substitute. Saya nak tunjuk awak balik. Kita try substitutekan nilai yang berada dekat dalam interval ni. Okay, so for x plus 1 Okay, so when x is equal to, saya ambil nombor kosong. X equal to 0. So x plus 1
dia akan jadi 0 plus 1 which is equal to 1. Okay, so the next one is when x is equal to, betul ke saya buat ni? Macam pelik je. Second is negative 1. Okay, so pilih satu nombor yang lagi kecil daripada negative 1. So you will have, saya ambil negative 2. Okay, so untuk function yang kedua kita ada negative of x plus 1. Okay, substitutekan nilai negative 2. So you have negative 2 plus 1 is equal to negative of negative 1 which is equal to 1. Okay, so dua-dua dapat nilai yang positif. So maksudnya awak punya definition ke atas tadi tu betul lah. Okay, so this one over here is correct definition. Okay, boleh faham ke sampai sini? Faham, Miss. Faham Ada tak sesiapa lagi yang tak faham? Cuba angkat tangan. Ada. Ada. Cari seorang angkat tangan. Dorina tak faham part mana? Dorina dengan Mia. Miss, Ya saya. boleh saya tanya? Okay. Yang when x sama dengan kosong, yang di bawahnya pula x sama dengan negatif 2 itu memang dari interval form kah? Kita ambil dia daripada interval yang kita dah buat. Okay, so Biarpun dia lain-lain kah? sebab interval dia interval yang berbeza. So kita akan ambil nombor yang berada dalam interval tu. Okay, so for this one, x saya pakai warna lain. So for x is greater than or equal to negative 1, satu nombor yang berada dalam interval ni is 0. X equal to 0. So that's why saya pilih x equal to 0 and then substitutekan ke dalam function kita. Okay, so for the second interval, kita ada x is less than negative 1. So nombor yang lagi kecil daripada negative 1 is negative 2. So that's why saya ambil negative 2, substitutekan ke dalam function kita. Boleh faham ke? Faham. Okay, tadi tu Dorina ke Mia? Faham dah? Okay. Alright, so kita sambung. Okay, so saya baru masuk bahagian definition of absolute values. Okay. So, absolute values ni dia ada second definition dia. Okay, tapi biasanya kita akan pakai yang general punya definition yang saya tunjuk ni. Okay, tapi kalau second definition dia, so we have modulus of x, dia adalah sama dengan x square di dalam set di luar. Okay, so dia akan jadi modulus of x. So bila awak ada square dekat dalam, set dekat luar, dia akan jadi modulus of x. So maksudnya nombor tu akan sentiasa positif. Okay. Alright, sekejap. So bahagian definition sampai situ sahaja. Okay, so ada tak apa-apa lagi yang saya tak mention about absolute values? The definition, goal, everything is positive, starts with 0. Is there anything else I should mention? Stop. Okay, so before kita sambung kita punya tutorial, saya nak rehat sekejap, boleh tak? Kita rehat dalam 10 minit. Boleh. Boleh. Laju jangan kalau rehat. Okay, so jom kita rehat 10 minit. Dalam pukul 9.02 kita sambung balik. Okay, saya pasang 3 lagu. Habis 3 lagu kita sambung. Okay, boleh lagi makan dulu. Okay, Miss. Thank you, Miss. Alright. Go. Miss, Ya saya. mau stop recording kah atau terus saja? Stop lah dulu. Nanti panjang sangat. Okay. Okay, thank you. Pasang lagu apa ni?